Lebihan dagangan Malaysia meningkat kepada 26.69 bilion ringgit pada Mac lepas berbanding tempoh sama tahun lalu. Ia merupakan lebihan dagangan dengan nilai tertinggi dicatatkan bagi 35 bulan berturut-turut sejak Mei 2020. Namun bagi tempoh sama, jumlah dagangan susut 1.6% kepada 232.72 bilion ringgit. Ekspor berjumlah 129.71 bilion ringgit, turun 1.4%. Ekspor barangan perkilangan merangkumi 84% daripada jumlah ekspor, menyusut 0.4% tahun ke tahun disebabkan penurunan ekspor barangan elektrik dan elektronik, keluaran getah dan barangan kayu. Namun, kenaikan ekspor keluaran petroleum, barangan optik dan saintifik serta jentera, kelengkapan dan peralatan mengurangi kesan penyusutan ini. Sementara itu, import susut 1.8% kepada 103.01 bilion ringgit. Bagi tempoh suku tahun pertama tahun ini, perdagangan berkembang 3.2% kepada 644.87 bilion ringgit berbanding suku pertama 2022. Peningkatan ekspor dicatatkan sebanyak 2.8% kepada 354.63 bilion ringgit dan import naik 3.7% kepada 290.24 bilion ringgit. Lebihan dagangan pula berjumlah 64.39 bilion ringgit.